Tu, orang Kelantan tu. Sekarang dulu kan dia. Subik masuk. Memang sedap. Aduh, rosak. Hari ni kita tengok ada 3 DPO bawa masuk kapal. DPO. Ni seorang mamat DPO. Ini seorang lagi. Dia ni dia special sikit. Ni ada dia fitter, dia senior cadet DPO, dia third engineer, dia technical officer. Dia memang tamak sikit. Betul ada seorang ya. Okey, ni monitor. Ni abang besar sekarang, duty sekarang ni abang besar. Okey. Tapi abang besar betul lah, cuba kita tengok. Nampak abang besar. Okay, hari ni aku tunjuk korang macam ni kita set DP kereta kapal. So kita ada tu abang besar, abang long. Tu abang long, bawa tengah-tengah depan. Bawa besar betul dia. Dia memang besar betul. So kita ada seorang lagi DPO, Muzamil. Kita ada seorang lagi Bojan. Merangkap. Siapa ada nampak? Semua pangkat dia nak. Fitter nak, cadet nak, tech engineer nak, electrical officer nak. Saya semua boleh. Tuan Fira sayang. Betul. Faham je style. Mai tengok ni. Ni. Hang tekan je ni. Ada bunyi. Dah start tu maksudnya. Okay, tadi tu bow thruster. Bow thruster tu bow kat depan. Ni stern thruster stern. Okay, stern tu kat belakang. Okay, start. Nanti ada bunyi yang tu. Yang tu lah. Okay. Last one Okay. Tu dah start dah tu. Okay. So thruster Dan dah depan kamera dengan try macam dalam tiang tu. Thruster semua dah ready. So sekarang kita boleh nak test thruster kiri kanan. Thruster kita Trainee DPO tengah set up DP. Ada senior DPO tengah check. Seorang lagi DPO tengah buat checklist. Itu dah. Dia ni budak ni tahu nak untung lah. Nak DPC time, operate DP tak nak. Ini padai muka. Okay. So kita akan stop kat 500 meter. Kita akan perform DP check as per checklist. Okay, once everything okay, then baru kita start approach masuk ke sana lah, ke rig tu. Okay. So tengah perform checklist. Kita nak fill up checklist mana yang patut. Ni DPO tengah monitor. Ni training DPO tengah belajar. So dia ni cikgu kepada ni. Tapi dia ni ajar, DP pun dia ajar. Double penetration pun dia ajar. So benda ajar, yang baik yang buruk semua dia ajar kat budak. So kalau yang mana yang baik daripada dia, daripada yang buruk pun daripada dia kak. Tapi actually budak ni pun banyak yang buruk dah sebenarnya. Tak hajar pun banyak yang buruk lah. Tak ada nak bendung lah. Standby. Oi, dekatnya. Standby. Okay, ni semua kita nada. Siada. Yes.
Mana macam mana sikit dulu kau. Sekejap. Dia kena lukis angin dulu. Wind. Take over that lagi follow back dulu. Okay, thank you. La ilaha illallah. Sir, can you tell me what is the drift test result? Drift test 230 0.8. Copy that. Okay, permission granted. Okay. Okay, so basically permission nak masuk 500 meter dah dapat. So kita punya DPO ni 2 orang 3 orang ni, so akan bawa masuk kapal lah. Masuk. Masuk kapal lah. Eleh. Macam nak pergi nyamuk. So dah dapat masuk, so dia budak ni akan bawa masuk lah kapal ke dalam. So okay, nanti aku tunjuk macam mana dia bawa masuk ke dalam. Selalu time ni dia tidur, tapi sebab nak buat video ni ngam-ngam tu dia bangun. So tak apalah, layan je lah. Mana dia tidur sekarang? Santai lah tu. Macam mana lagu dah? Sedap. Masuk tu duit lah, waktu. Kan, apa? Bukannya, Cikgu juga kena. Ni cikgu. West Capella, executive side. We are on position on your starboard port crane. Sekarang kapal ni position kurang dalam 10 meter lah, 12 meter daripada rig. Okay, in position. PRS mecun. Yang tak cunnya ni.